Selepas sebulan perkampungan di sekitar Pauh dekat Arau Perlis dilanda ribut, lewat petang semalam pula kawasan terbabit sekali lagi dilanda musibah sama. Ribut jam 6 petang menyebabkan kerosakan di tiga perkampungan berhampiran termasuk di rancangan perumahan awam RPA Arau. Rata-rata rumah yang dilanda ribut mengalami kerosakan teruk di bahagian bumbung, dinding termasuk kerosakan harta benda. Menurut mangsa ketika kejadian, ibu saudaranya Fatimah Abdullah, 67 tahun, yang juga orang kelainan upaya OKU, berada seorang diri di dalam rumah. Angin yang kuat menerbangkan bumbung sehingga 100 meter dan memusnahkan dinding kayu rumah itu. Dia balik-balik tengok rumah dia lah kan. Balik-balik tengok, tengok bumbung tak ada. Lepas tu telefon kat orang yang ni lah kan. Yang tu lah. Tak ada pesan apa lah. Cuma api kat kita tu kata nak suruh apa repair bumbung buat lain tu ya kan. Api punggah-punggah lah kan. Simpan-simpan barang lah tu ya. Menteri Besar Datuk Seri Azlan Man turut ditemui melawat kediaman mangsa ribut di Kampung Guring Pauh dan Kubang Paya. Dalam kejadian semalam, hampir 10 buah rumah di Pauh Arau rosak teruk akibat dipukul ribut yang datang bersama cahaya kilat. Bagaimanapun, tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Tuti ke Terengganu.